Sangat mengujakan sebab ini kali pertama saya bertanding. Tetapi bukanlah satu yang janggal pada saya lah. Menggalakkan anak-anak muda ini terlibat dalam kerjaya, memberikan ruang mereka untuk menjadi usahawan, berniaga, khususnya perniagaan bersifat online, iaitu saya akan usahakan sebuah pusat e-business. Ada banyak tempat yang masih lagi agak ketinggalan dalam arus pembangunan yang rancak. Jadi impian saya ialah supaya di Shah Alam ini tidak ada lagi kawasan yang terpinggir ataupun tertinggal dalam arus pembangunan. Jadi tempat-tempat yang sudah lama ini perlu dibangunkan semula. Ya. Bila kita bangunkan semula, kita boleh create ataupun kita boleh bina kawasan-kawasan rekreasi yang baru. Kita wujudkan peluang-peluang pemilikan rumah yang baru, yang mampu milik tetapi selesa untuk didiami. Ya. Itu pembaharuan yang saya impikan untuk di Shah Alam. Anak muda harus terlibat dalam menentukan kepimpinan negara, masa depan negara kita ini. Oleh sebab itu, mereka telah diberikan hak yang berumur 18 tahun ke atas. Jadi saya menyarankan agar mereka mengambil bahagian ini. Jangan lepaskan peluang ini, kerana peluang ini hanya ada sekali dalam masa 5 tahun. Ya. Keluar dan tunaikan hak anda semua, kerana anda akan menjadi sebahagian daripada sejarah bagi membentuk negara Malaysia yang lebih baik.